Okey, cikgu ku uh, share screen lah. Nampak kan? Nampak kan? Okay dạ yeah. Sekejap lah, lambat sikit. Okey, buka buku teks, uh, muka surat muka surat Muka surat, muka surat Sekejap, ya, cik tengok Okey, kita dah belajar bahan bumi Okey, latihan hari tu ada lagi yang tak hantar Cikgu tengok, tolong hantar Okey, lepas tu uh, model untuk buat bumi pun ramai lagi yang tak hantar. Baru berapa orang saja hantar. Ah, tolong buat, tolong hantar. Ha, ah, okay. Pasal dah lama dah cikgu bagi ni. Okay, ah, kita nak masuk kepada proses utama bumi. Muka surat 263. Okay, tengok buku teks. Muka surat 263. Cikgu, cikgu punya buku teks ni lambat uh, lambat sikit Okay, rujuk uh, kamu punya buku teks. Ya, yeah, Yuvanisha, ada apa-apa nak tanya? <coughs> ya. Yeah. ke surat 283. Okey, sekarang ni a um, <coughs> Oh, sila tekan. Okey, tak apa. Sekarang ni Cikgu nak kamu cari maksud proses exogen. Okey, proses exogen. Tolong bagi maksud dekat Cikgu. Maksud proses exogen. Okey. Ah, ha, proses utama bumi ni dia melibatkan dua iaitu proses exogen dan endo endogen. Sekarang ni cikgu nak kamu cari maksud proses exogen Okey. Boleh taip ataupun boleh cakap. Proses yang berlaku di permukaan bumi. Hmm, proses yang berlaku di permukaan bumi. Okey, good Itu adalah proses exogen Contoh dia apa? Contoh Contoh proses exogen ah, apa dia? Contoh proses exogen Apa dia? Hakisan Hakisan Okey, lagi Banyak tau dia yang berlaku di permukaan bumi Susutan jisim Ah, susutan jisim susu tan darat. Good. Okay, good. Yeah. Okay. Oh, ada empat belah orang je ni. Yang lain hilang ke mana? Okay, kita ada empat belah orang je. Okay, Avinash. Okay, tak apa. Okay. So, kita akan continue dengan Aa, proses utama bumi. Okey, proses yang menyebabkan perubahan pada kita punya bumi. Ha. bumi kita ni berubah lah kan? Okey, kenapa berlakunya perubahan ni? Ha, okey, banyak faktor yang menyebabkan perubahan. Okey. So, macam mana perubahan dekat bumi kita ni terbentuk? Okey, sebenarnya kita punya permukaan bumi ni terbentuk melalui dua proses iaitu proses exogen dan endogen. Okey, still lagi ramai yang baru nak masuk ni. <coughs> ya. <Yeah. coughs> Okey. Ramai lagi baru nak masuk. Okey, proses exogen dan juga endogen. Okey, proses exogen tadi yang macam um, kawan kamu jawab tadi. <coughs> Sorry eh, cikgu. Tak apa-apa sihat sikit. Okey. Proses yang berlaku pada permukaan bumi. Ha, okey contoh dia adalah luluhawa. Okey. Oh ramai ni baru nak masuk ni. okey sat cikgu kena approve. <coughs> okey. Uh, contohnya adalah luluhawa, ah uh, hakisan, susutan jisim, susutan darat, angkutan dan pengenapan. Enak. Okey nanti kita akan tengok. Um apa maksud setiap satu ni, okey. Okey, lah saya katalah kita tengok okey, maksud hakisan. Okey. Hakisan. Okey, hakisan adalah proses penghausan. Haus tau tak haus? Bukan haus dahaga nah. Haus lah maksudnya benda tu habis. Ah, okey. Yang dialami oleh permukaan bumi akibat tindakan ejen-ejen yang bergerak seperti air, angin dan ombak. Uh, itu adalah hakisan. Pernah tengok tak hakisan? Selalunya dia berlaku dekat um dekat uh, tepi pantai, ha uh, laut macam tu. Okey, dekat tempat kita, dekat mana yang kamu boleh tengok hakisan? Tempat kita, dekat tempat kita. Tempat yang hampa selalu sangat pi. Tengok. Kat mana? Ha? Tak tahu kat mana? Kakak tak tahu. <coughs> hmm? Kat mana? Ha, yang hampa selalu. <coughs> okay. Ajak pergi dating tu. Kat mana? Tempat mana? Akisan. Ya Allah, tak tahu kau ni. <coughs> Siapa boleh jawab? Siapa boleh jawab? Ni je lah Jihan tau tak Jihan? <coughs> Jihan? Jihan tau tak? Jihan. Kelena Jihan ni. Cikgu panggil pun tak ada ni. Jihan. Jihan ada tak? Oh, Jihan ada kat tangan Jihan. Oh Jihan. Oh Jihan. Wujud ke tak wujud ni? Ke buka je lepas tu tinggal. Daniel ada Daniel? Daniel Daniel ada? ada. Oh, dia ni ada. Okay, good. Ha, ah, Jihan tak tahu ke mana. Ha, ah, okay. <coughs> tahu tak tempat mana, Daniel? Kat tempat kita ni? Tak. Tak tahu. Okay. Okay, dekat tempat kita, okay, selalunya yang boleh kita nampak hakisan adalah dekat ban pecah. Tahu tak ban pecah? Tahu. Nah ban pecah. Siapa yang tak pernah pergi ban pecah angkat tangan? Ha, ah, dia ni tak biasa pi ke? Dengan family pun tak biasa pi. Tak. Alah kesiannya. Siapa yang biasa pi yang kat tangan? Hmm, Yubanisha, Hani, kan? <coughs> ah, mai iman. Ha, okey semua dah penapi, Okey. So kita tahu dekat ban pecah tu dia apa yang dia letakkan untuk elakkan hakisan. Ah, apa yang dia letak? Apa yang dia letak untuk elakkan hakisan? Hmm? Dia letak batu-batu sebagai pemecah ombak. Okey, batu-batu ni sebagai pemecah ombak. Kenapa? Sebabnya dia nak elakkan hakisan berlaku. Okey. Hakisan ni adalah uh, proses penghausan lah. Sebabnya lama-lama dia akan makan... Um, Uh, tanah lah tu. Okay. Uh, sebab tu kita letakkan batu-batu sebagai pemecah ombak. Macam tu. Okay. Um, uh, itu dekat kawasan uh, pantai lah. Uh, okay. And then. Okay. Ada yang tak biasa pergi kan, ban kan. Pernah, pernah tahu tak kisah ban pecah ni sebenarnya macam mana? Siapa yang pernah tahu kisah di sebalik ban pecah tu? Hmm, Hani. Macam mana kisah dia, Hani? Boleh cerita tak, Hani? Kisah ban pecah tu. <coughs> Boleh tak? Ha? Ha, ah, dulu tu sawah padi, Hani kata lagi. Ha, ah, bagus, bagus, bagus. Cepatlah, ceritalah sikit lagi. Dulu tu sawah padi lagi. Oh, lepas tu tak ingat dah. Okay, <laughs> aku ingat ke Lepas tu ingat. Okay, dia macam ni kisah dia. Okay, kita cerita dulu lah. Kan? Okay. Uh, kisah Ban Pecah ni... Okay, dia sebenarnya... Uh, kisah daripada... Anak yatim. Uh, anak yatim. Dulu-dulu... Okay, kat kawasan tu... Itu adalah tanah anak yatim. Uh, start daripada macam um, Hani kata tadi lah sawah padi kan ha, Okay So itu adalah tanah anak-anak yatim Tapi Okay ada orang yang tak amanah uh, Bila ibu bapa anak yatim ni meninggal Okay dia ada orang Apa yang menjaga anak yatim ni Tapi ada orang yang tak amanah so, Bila dia tak amanah dia rampas Hak anak yatim ni okay, Bila dia rampas hak anak yatim ni Okey. Um, Tuhan marah lah kan. Uh, Tuhan marah. Rampas lah tanah anak yatim ni. And then lepas tu anak yatim ni macam hidup dia tak tak terbela. Uh, so bila tak terbela. Okey. <coughs> dia rasa teranaya lah kan. Uh, rasa teranaya. Okey. And then lepas tu. Um, kuasa Tuhan. Okey. Um, laut ni. Okey dia makan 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 tanah tanah tu orang orang yang lepas tanah ataupun hak anak yatim tu okey harta-harta anak yatim tu dia tak <coughs> dia tak manage betul-betul so <coughs> so uh, tuhan uh, marah okey a uh, and then dekat situ ada laut kan ada laut kan uh, mungkin Bukanlah mungkin kan aa, Sebab kita pun tahu kan okay, Allah, okay Tuhan arahkan Okay air laut ni aa, untuk makan Sikit-sikit-sikit-sikit Harta tanah tu Sampailah sekarang dia dah jadi laut Lebih kurang macam tu lah cerita dia Boleh google tau Dia kisah ni memang kisah benak Bukan dongeng Okay kisah dia ada dalam google juga Dan um, Anak yatim tu Okay anak yatim tu um, Mak cikgu kenal. Ha, maksudnya anak yatim tu still hidup sampai sekarang. Cuma ni dia dah tak duduk kat sini. Dia dah pindah. Okay. Uh, and then dia tanah tu pun dah tak ada lah kan. Ha, sebabnya dia dah dirampas. Lepas tu orang yang ni pun cikgu tak pasti kat mana. Tapi ini memang kisah benar. Okay. Kisah yang benar yang benar-benar-benar terjadi. Uh, and then. Um, laut tu Okey, dia makan tanah, uh, dia makan sawah padi tu. Ah, uh, habislah semua sawah padi tu sampai dulu-dulu situ memang kawasan sawah padi. Ah, uh, sampailah laut tu telan habis semua. Itulah ah uh, tamak sangat kan makan harta anak yatim kan. Ah uh, jadi macam tu Ah dan uh, sampai sekarang kita boleh tengok hakisan dia. Makin lama makin dia terhakis sebab itulah kerajaan letakkan uh, apa? pemecah ombak pemecah benteng tu. Benteng pemecah ombak. Supaya hakisan tak terus berlaku. Okey, faham? Faham tak? Ha? ha? sebab kalau hakisan terus berlaku lama-lama bila jalan tu, hampa pun tak boleh jalan. Okey? Untuh lah. Ha. Okey, faham tak? Ha? Faham? Okey? Ha? Okay. Yang kedua. Oh, sepatutnya daripada lulu hawa. Okey, lulu hawa. Lulu hawa ni proses pemecahan dan penguraian ataupun pereputan batu. Ah, okey. Akibat daripada perubahan suhu, air hujan, tindakan frost dan juga mikroorganisma. Okey. Kamu biasa lalu dekat highway kan? Ah, dekat highway dekat kawasan Ipoh tu, okey ada banyak gunung-gunung ah, batu kan, right. Okey, boleh nampak dekat situ proses luluhawa berlaku. Okey. Okey, dekat situ. Uh, dia bukan berlaku dalam masa yang singkat. Okey, dia berlaku dalam masa yang lama. Okey, sebabnya cuaca yang ekstrim, cuaca yang panas, sejuk, panas, sejuk. Lepas tu, uh, disebabkan perubahan suhu lah. Lepas tu ada air hujan, uh, tindakan mikroorganisma. Uh, so, dari situ berlakunya proses lulu hawa. Kejap cikgu tunjuk kalau ada gambar. Okey, lulu hawa. Oh, hujan eh. Hmm, okay. Ha, ah, ni tengok eh. Ah. Okay. Kadang-kadang lulu hawa ni dia membentuk um, satu uh, satu apa macam satu fenomena lah. Fenomena. satu yang cantik lah. Ha, Batu-batu yang cantik. Ah contoh kan siapa penafi macam ni kan dekat Langkawi. Apa benda pilang kawi, Kalau kamu uh, pergi tengok, okey dia akan ada satu batu yang cantik cantik pelbagai corak, kan? Nah, ha, itu adalah kesan daripada lulu hawa. Dia membentuk satu uh, batuan yang unik. Ha, macam tu batu yang unik. Ha, okey. Ha, itu adalah proses lulu hawa. Ha, okey, kat sini tengok ada lagi tak batu-batu yang cantik-cantik ni. Ha. ha. contoh macam ni kan. <coughs> ha. Okey, Bayangkan macam mana batu ni boleh tergantung Haa, cantiklah <coughs> ha, ni Okey Itu adalah proses lulu hawa So, faham kan? Okey Seterusnya adalah sus -sus Susutan Oh, sorry Susutan jisim dan susutan darat Okey apa maksud dia? Ia melibatkan pergerakan tanah dari atas cerun ke bahagian bawah. Okey, atas turun ke bawah. Akibat daya tarikan graviti. Contohnya tanah runtuh. Okey, tanah runtuh. Contoh macam tanah runtuh yang berlaku dekat Cameron Highland kan? Okey. So itu adalah susutan jisim dan juga susutan darat. Aa, okay. Susutan jisim dan susutan darat. Maksudnya dia mengalir daripada atas ke bawah. Okay. Aa, melibatkan pergerakan tanah. Okay. Aa, itu adalah susutan. Nama pun susut? Susut kan? Susut dia jadi makin sikit, makin sikit. Aa, okay. Seterusnya, angkutan dan pengenapan. Okay. Pengenapan lah. Okay. Bahan yang telah diluluhawa atau terhakis akan dibawa oleh ejen-ejen seperti aliran air, angin, ombak dan glasier. Bahan-bahan tersebut akan diendapkan apabila halaju ejen menjadi perlahan. Contohnya, waktu banjir, lumpur. Ah ha, macam tu. Okey. Bila berlakunya banjir, <coughs> okey. Dia dah ada terhakisan. Hakisan kan. Ataupun waktu tsunami lah. Okay. Waktu tsunami. Bila tsunami berlaku. Dia bawa habis semua air-air tu. Naik atas darat. Apa yang tinggal lepas tu? Apa yang tinggal? Ah, ha, apa yang tinggal? Tinggal apa atas darat tu? Lepas tsunami berlaku. Selain daripada kerosakan-kerosakan tu kan. Apa lagi yang berlaku? Apa yang dia tinggai? Dia tak ada benda yang dia tinggai. Hmm, dia tinggai apa ni? <coughs> hmm? Nah, hey, nak kena panggil ni sorang-sorang ni. Alah, bagitahulah kalau... <coughs> kalau salah bukan yang cikgu nak marah. Kita belajar sama-sama. Agak-agak kamu lepas tsunami tu apa yang dia tinggal? Dia tinggal bala bencana. Ha, okay. Tinggal bala bencana kot. Betul lah yang tu. Betullah dia tinggal bala bencana. Lepas tu benda apa lagi yang dia tinggai? Selepas tsunami, selepas ayam tu surut, apa yang dia tinggal? Entah. Entah. <laughs> Okey, tsunami daripada ayat laut kan? Ayat laut. Lepas tu dia angkut habis semua isi-isi dalam laut tu termasuklah segala selut bagai, kan? Ah ha, tu nama dia angkutan. Ah ha, dia angkutlah semua selut ah ha, apa-apa saja yang ada dalam laut tu biasanya selut lah sebab dia bergulung-gulung-gulung kan. Okey, lepas tu dia naik ke darat. Lepas dia naik ke darat, okey. Uh, lepas dia naik ke darat Dia dah hit darat Dah tinggal segala uh, uh, Kemusnahan apa semua Okay Lepas tu dia Ayak dia tu akan turun balik kan Dia akan Halaju dia akan jadi perlahan So apa yang tinggal atas darat Selain daripada kemusnahan tu Apa yang ditinggalkan Dia tak bawa balik Pergi ke laut balik Apa dia Hmm Selutlah. Selut lah Selut tau tak selut Selut tau tak selut Siapa tak tahu selut angkat tangan? Ah, ha, semua tahu lah kan selut tanah kan. Ha, so dia akan tinggal tanah. Itu adalah pengenapan. Lepas tu susah tak nak bersihkan selut tu? Susah kan? Ha, dia bukan yang jenis orang kata uh, satu layer macam tu je dia tebal. Ha, dia tebal sangat tebal lah layer-layer tu. Faham? Faham ke tak ni? Faham. Ha, Okey, faham. So, yang ni, yang, yang ni cikgu nak kamu salin nanti ni. Okey. Proses exogen. Dalam buku panjang. Okey. Now, kita masuk kepada proses endogen. Cikgu rasa dalam buku teks kamu ni ada satu... Uh, pembetulan lah bahagian ni. Kejap lah. Cikgu tengok balik. Hmm. Kejap, kejap, kejap. Okay. <coughs> so, uh, first kali tugas kamu adalah salin yang tu eh. Proses exogen. Ada apa-apa lagi tak nak tanya setakat tu? Faham kan? So dalam buku teks yang dia bagi empat contoh. Okey. Empat contoh. Proses eksogen. Lulu hawa, hakisan, angkutan um, uh, angkutan dan penginapan dan susutan jisim serta uh, susutan darat. <coughs> so itu adalah empat yang dia bagi contoh dalam buku teks. Kena ingat, catatlah apa yang cikgu uh, cikgu sebut ni. Sekejap lah. Eh. Cikgu tengok je ja, ada pembetulan lah. Ralat air rata ni. Sekejap nampak Nambat sikit. Okay. Tak apalah. Sementara tu kita tengok dulu yang. Okay. rata rata Rala Lambat sikit. <coughs> okay. So, kita tengok kepada proses endogen. Kalau tadi exogen, sekarang endogen. Haa. Ah. Bila ada perkataan endo, maksudnya dia berlaku dalam bumi. Dalam bahagian dalam. <coughs> okay. Bila ada perkataan endo, ingat lah. Endo. Okay. Kalau tadi exo, exo means luar, endo means dalam. Okey, kalau perempuan dia ada sakit endometriosis. Ah ha, contoh dia <coughs> iaitu ketumbuhan dalam rahim. Ah ha, pernah dengar kan, ah ha, penyakit endometriosis. Ah ha, tu maksudnya dalam. Okey. endoskop. Okey, uh, bila kita <coughs> kamu ada Gastric, kalau sampai tahap serius, doktor akan masukkan skop melalui mulut untuk uh, tengok keadaan dalam uh, salur uh, pemakanan kamu. Uh, itu nama dia endoskop. Endo. Endo maksudnya dalam. Nak tengok apa yang berlaku dalam badan. Okey, sekarang ni proses bumi. So, bila proses bumi, okey proses yang berlaku di bahagian dalam bumi kita panggil dia endogen iaitu proses yang berlaku dalam bumi. Kejap eh cikgu nak tengok ni. Cikgu rasa bahagian ni ada ralat. Ralat yang berlaku <coughs> dalam buku teks kamu. <coughs> so, bahagian dalam bumi apa dia? Sebab tu cikgu suruh buat. Bahagian dalam bumi apa dia? Kerak ke? Teras ke? Mental ke? Mental dah. Mantel. Apa dia bahagian dalam bumi? Hmm? Ha? Bahagian dalam bumi apa dia? <coughs> ha? Apa dia? Bahagian dalam bumi? Mula-mula orang je ada ni. Jihan? Jihan bangun tak lagi Jihan? Ke tak bangun lagi? Ada je tapi senyap je ni. Ha? Tiba Garan tahu tak apa uh, apa yang berada dalam bumi, lapisan bumi? Tahu tak? Mental, mental kera luar kera dalam. Hmm, okay. Uh, mantel lah kan. Biasanya mantel, teras, teras, mantel dan teras. Kalau Uh, kerak tu dia di bahagian luar. Okay, so kita tengok apa yang berlaku. Kejap eh. Okay, so yang ni kamu kena tukar lah dalam buku teks kamu. Okay, ini okay, buku teks kita kan. Okey. perkataan kerak luar ditukar kepada teras luar, kerak dalam ditukar kepada teras dalam. Okey, di mana? Tengok sini. Okey, kena tukar dalam buku teks tu. Tolong tanda balik. Okey, ha ni, tengok gambar ni. So, ini teras luar, ini teras dalam. Dalam buku teks dia tulis kerak luar, kerak dalam kan ni kan? <tuh> Okey, so tukar yang ni potong, tulis atas buku teks tu. Supaya kamu tak keliru. Okay? Haa. Ah. Dapat tak? Dapat tak? Kerak jadi teras. Okay? Kerak jadi teras. Ni. Ha ah, ni. Okay, nampak tak ni? Boleh? Siapa yang tak dapat angkat tangan? Siapa yang tak dapat angkat tangan? Okay, boleh kan? Okay, so uh, teras um, luar dan juga teras dalam. Okay, so kita tengok proses endogen. Okay, proses yang berpunca daripada bahagian dalam bumi. Ah, okay, dan membentuk dan mengubah permukaan bumi. Eh, cikgu kan lupalah nak suruh pergi hantar link dekat grup WhatsApp. Pergilah hantar. Tolong jap copy link uh, Google Meet ni. Hantar dalam grup WhatsApp. Uh, cikgu hantar dalam telegram je. Tapi dalam telegram ni cikgu tahu ada yang tak join. Uh, sebab dia sengaja tak mahu masuk grup telegram. Uh. Okay. Sedangkan cikgu tahu dia seen je uh, dekat apa? Dekat WhatsApp tu. Uh, lepas tu alasan dia nanti macam-macam lah. Handphone penuh lah. Habis hangpa buat apa handphone tu? Install game. Store game banyak-banyak apa-apa. Untuk pelajaran hangpa tak mau install. Ha. Okay. So. <coughs> Sorry lah hangpa pula yang kena beletik kan. Sedangkan yang yang lagi ramai tu tak masuk kelas tu. Ha. 50 orang lagi tak ada ni. Sepatutnya semua 70 orang. Yang lain cikgu tak tahulah. Apa masalahnya. Yang cikgu tahu sakit tu cikgu tahulah yang yang tak ada khabar berita tu. Lepas tu kan diisi kehadiran dia senyap macam tu je. Hmm. Ha? Ha, dia ingat dia hebat sangat lah. Hmm. Okay. Tak maulah cikgu boleh tengok. Uh, Panjang-panjang. Okay. So, uh, membentuk dan mengubah permukaan bumi. Proses endogen ni dia akan membentuk dan mengubah permukaan bumi kita. Okay. Contoh dia proses olakan mantel aktiviti magma dan proses pergerakan kerak bumi. Okey. Ah, yang ni dah belajar kan dalam geografi. <coughs> Okey. So, kita tengok contoh proses endogen, proses olakan mantel. Suhu yang tinggi dalam bahagian mantel dan teras menghasilkan arus-arus perolakan di lapisan astenosfera arus-arus ini berupaya menggerakkan kerak bumi. Okey, kita dah belajar kan? Okey, lapisan-lapisan bumi. So, bahagian mantel ni, okey, bila suhu tinggi, okey, dia akan hasilkan arus perolakan di lapisan astenosfera. Okey, kita pun dah belajar lapisan-lapisan atmosfera kan? Ha, ni ada litosfera apa semua. Ha, so, dekat um, Sini lah berlakunya uh, proses uh, olakan mantel, okay? Uh, and then proses pergerakan kerak bumi ataupun plat tektonik. Kita hidup di kawasan kerak bumi, right? Okay. So menurut teori plat tektonik, kerak bumi dibahagikan kepada beberapa keping plat, plat, plat ni tahu tak plat? plat ni dia macam keping-keping kepingan um contohkan kepala kita ni uh, tempurung kepala kita ni dia terbahagi kepada beberapa keping ah uh, beberapa plat ah uh, itulah plat ah uh, okey plat plat-plat ini sentiasa bergerak okey bergerak dia sentiasa bergerak okey <coughs> contohkan uh, kita punya tempurung kepala ni dia ada plat-plat kan Waktu baby, tempurung kita ni, um, dia still fragile, still orang kata lembut. So, dia boleh bergerak. Kan nah, tengok ni, ni ada ubun-ubun kita kan atas ni kan. Ah, peganglah, ubun-ubun kita ni dah keras. Kalau kamu ada adik baby, ah, pergi tekan dekat, jangan tekan, pegang je. Okay, akan ada satu, satu kawasan di mana ubun-ubun ah, tu dia berlekuk. Ha. Ah. Okay? So dekat situ dia punya dia punya tulang apa tulang kepala ni uh, tengkorak dia belum betul-betul um, bercantum. Uh, macam kita ni dah kerah dah. kamu dah kerah dah kan bercantum tapi still ada plat-plat dia. Tengok ke gambar tengkorak contoh kan? Contohlah kan. Tu masuk plat. Okey. Ha ni. Yang ni pun dah tak nampak sangat ni. Hmm. Ha ni. Ni nampaklah sikit. Mana tadi? Hilang dah. Hmm, hilang dah lah. Tapi kamu tahu lah kan. Ha, ni lah nampak sikit. Ha, ni ni. Ini plat dia. Okey. Plat ni dia akan bercantum. Plat satu. Plat dua. Ha, sebab tu lah kita kena jaga kita punya tempurung kepala ni. Kalau. Kalau apa. Kalau cedera kan boleh berlaku kecederaan dia boleh pecah. Ha, ni plat lah ni bersambung sana sini. Faham? Itu maksudnya plat. Ah, ha, contohlah cikgu tunjuk kepala tu contoh je. Nak bagi tahu yang keping-keping tu. Okay? Plat ni sentiasa bergerak. Ah, ha, tapi kepala hampa ni tak bergerak lah. Takkanlah kepala hampa nak bergerak kan. Okay, menyebabkan proses pertembungan dan pencapaian yang menghasilkan pelbagai bentuk muka bumi serta hanyutan benua dah belajar kan dalam geografi okay. pertembungan dan pencapaian serta menghasilkan bentuk bumi serta hanyutan benua kita ada berapa benua? belajar tak lagi dalam geografi? Hah? ada berapa benua? Okey, Malaysia ni terletak dekat benua apa? Hmm? Tak tahu. Kita ada benua Asia, ben ha, benua Eropah, lagi benua Antartika, ya. Yeah. Betul tak? Amerika Latin. Amerika Latin. Atlantik. Atlantik. Ha, okey. So kita banyak benua kan? Ah, ha, Malaysia benua apa? Asia. Ha, Asia. Okay, good. Apa saya benua Asia lah. Kita benua Asia ni ada ada beberapa negara. Antaranya negara mana dalam benua Asia ni? Hmm? Antaranya. Nah, Thailand. Nah, Thailand. Dekat ada dekat-dekat kita ni lah kan. Asia. Orang Asia. Orang Asia ni macam kita lah. Endon. Filipina. Okay, dia beza lah kan. Dan akan ada perbezaan lah antara benua Asia dengan benua Eropah. Orang benua Asia ni, orang ni keci kecil-kecil je contohlah kan. Okay. Orang benua Asia ni, uh, orang dia, uh, uh, sorry, benua benua Eropah orang dia besar-besar, tinggi-tinggi. Lah. Contoh contohlah macam tu lah. Kan? Okay. Uh, dia akan ada perbezaan. Kenapa berlakunya perbezaan tu? Okey, disebabkan oleh Uh, bila bumi ni dia berubah Okay uh, So akan hanyut lah Hanyut lah continental drift tu Pernah tengok tak cerita Ice age tu Kan Pernah tengok tak ice age Pernah tak pernah hmm? Cerita kartun ice age tu tak pernah Okay ada satu cartoon uh, uh, Ada uh, satu episod dia tu yang punya uh, Continental drift So bila berlakunya continental drift hanyutan ni apa aa, benua ni perubahan berlaku. Okey. Dia tak samalah satu benua dengan satu benua. Ha, dia akan hasilkan pelbagai bentuk muka bumi serta hanyutan benua. Kena tengok tak ice age tu? Tak biasa. Ha? Eh, Ampun ni kesian betul lah. Semuanya tak biasa. Sedih betul lah kalau tak biasa ni. Nanti saya nak tengok. Hmm, tepi YouTube lah. Abi hang suka tengok cerita apa? Hang suka tengok cerita apa? Korea. Apa tak layan kartun ke? Rugilah hangpa ni tak layan kartun. Cikgu pun layan kartun apa? Ha? Ice Sorry lah lambat sikit Ice Age Continental Drift hmm. Okay Continental Drift tu maksudnya hanyutan benua lah ha, ah, Macam mana hanyutan benua ni boleh terjadi ha, ah, Macam tadi lah Ha ah, ni ni kartun ni Biasa tengok nak ni hmm? Biasa tak. nak? Ha? Tak? Tak. Tak ya Allah. Kesiannya. Aduh lah. Ah ha, tengok sikit, kita tengok sikit. Macam ada masa ni. Ah ha, continental crack up. Ah ha, yang ni dia dia citalah, macam mana benua ah uh, benua ni hanyut. Ah ha, okey. Lepas tu wujud satu benua yang lain. Eh pergilah tengok nanti. Rugilah tak tengok. Ah ni kacang apa ni? Kau tak tahu tu kacang apa? Ah, nampak tak dia melibatkan earth core, inner core Ha terus dia masuk dalam teras teras sana teras dalam Okay, boleh nampak tak? Boleh nampak tak? Macam mana ha hey. ah, macam mana ah, apa pemecahan benua tu terjadi? Okey, bumi yang satu waktu dulu yang dia, dia, dia tunjuk tu kan ber, berjuta-juta tahun dulu tu benua ni semua bercantum. Tapi <coughs> bila berlakunya sesuatu pada uh, apa uh, proses endogen lah kan. Okey, bila berlakunya proses endogen tu dia akan menyebabkan continental drift. Continental drift tu uh, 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 ni lah uh, apa pergerakan ni apa benua, hanyutan benua. Uh, sorry, cikgu pun dah tersasul dah. Okey dia akan hasilkan pelbagai bentuk bumi. Okey, disebabkan oleh pergerakan itulah kerak bumi. Ha, okey. Faham ah? Okey, nanti api uh, cari tengok cerita kartun ni Ice Age ni. Kesian apa tak biasa tengok. Cikgu pun tengok tau. Okey, kacang apa yang dia pegang tu? Dia cukup obses dengan kacang tu. Kacang apa? Ini adalah kacang terakhir dia. Ah, ni kacang ni, kacang ni satu je ada sebab tu dia nak cuba nak selamatkan kacang ni. Kacang apa? Siapa tahu ni? Siapa tahu kacang apa? Tak tahu eh. Okey, ni ada walnut. Okey, kacang walnut. Okey, kalau kita belah dalam dia, okey, dia punya kacang tu a uh, berbentuk seperti otak, okey? Ah, uh, tu kacang walnut. Okey, so kalau makan kacang walnut ni, banyak-banyaklah makan kacang walnut ni. Ni isi luar dia. Okay, kalau kita makan kacang walnut ni banyak, nanti otak kita akan jadi cedek. Like that lah. Okay. Hmm. Eh, walnut free pula. Ah, kenapa cik guna taik walnut free? Walnut. Kenapa lah nak walnut ni? Okay, kacang walnut kan? Ada yang biasa makan tak? Tak ada. Ha, ah, ni. Nampak? <coughs> dalam dia berbentuk seperti otak kita. Ha, macam ni lah. Ha, ni. ah, ha, okay. Ni bentuk macam otak. Sebab tu siapa yang makan kacang walnut ni. Um, okay dia boleh menambahkan apa. <coughs> kita punya otak punya fungsi lah. Ha, macam tu. Ha, boleh jadi cerdik sikit. Ha, jadi hampa kena banyak-banyak lah makan kacang walnut. Ha, berbanding makan KFC, pizza. Uh, tu je lah. Okay? Faham tak? Ah? Ha? Okay, and the last sekali adalah proses... Um, endogen adalah disebabkan oleh aktiviti magma. Okey, gunung berapi ialah satu lohong dari dalam kerak bumi. Okey, yang membolehkan magma yang cair dan panas keluar melaluinya dalam bentuk letusan yang kuat. So, bahan-bahan letusan tersebut akan bertimbun di sekeliling sekeliling cerun lohong dan membentuk kon gunung berapi. Okey, magma ni dia kena muntahkan keluar. Okey, ha, so cara untuk dia muntahkan keluar adalah melalui gunung berapi. Faham? Faham ha? So bila dia muntahkan keluar Dia akan ada satu uh, Dia akan wujudlah kun-kun gunung berapi yang banyak Macam yang cikgu tunjuk sebelum ni okay, Dia akan wujudkan Satu um, keadaan muka bumi yang cantik ah, okay? Perubahan muka bumi yang cantik dekat situ Okey, Faham tak sampai situ? Faham? Okey. Ah, so tugas kamu hari ini adalah okey, salin susutan ni, ah, proses exogen dan juga proses endogen. Okey, untuk proses ah, gambar-gambar ni tak payah lukis lah. Itu sajalah. Ah, okey, and then lepas tu buat praktis formatif 9.3. Okey. Apakah proses endogen dan proses uh, exogen, ya, ni boleh ambil balik dekat buku teks. Apakah ejen yang menyebabkan hakisan? Okey. Okey, ejen yang menyebabkan hakisan, pergi balik tengok dekat sini. Ha, ejen-ejen -agen yang bergerak seperti apa dia? Air, ombak. Ah. Ha. Okay, tu ejen yang menyebabkan hakisan. Next, apakah teori plat tektonik? Ah, ha, ambil dekat atas ni tadi ada dan terangkan proses olakan mantel. Hmm, okay, terangkan proses olakan mantel ni pun ambil dekat sini. Okey, nampak tak ni olahkan mantel ni. Proses olahkan mantel. So, senang je soalan dia. Okey. Yang tu buat dalam buku. Nota dalam buku. Nota. Latihan hari tu ada buku latihan kan? Kan? Kalau tak ada tak apa. Buat je dalam buku nota panjang tu sekali. Okey. End of class today. Ada apa-apa nak tanya? So, hari ni kita belajar tentang apa? proses apa? Ah. Endogen. Endogen dan juga ek ex ek sojen. So ini adalah proses utama yang berlaku dalam bumi. Okey, endogen dan exogen, okey. Proses perubahan, okey, pada permukaan bumi. Ha, ah, itu sahaja yang kita belajar. Kamu tengok kan bentuk muka bumi kita ni berubah. Ah, so, bila berubah, ah, dia disebabkan oleh faktor ni lah exogen dan endogen. Okey, ada apa-apa nak tanya cikgu? Ada apa-apa yang tak faham lagi? Tak ada? Kalau tak ada, kita nak end kita punya kelas. Kita punya kelas pun dah habis. Sat lagi, um, buat dan hantar ah Sat lah. Buat dan hantar macam biasa dekat kita punya... Uh, telegram punya channel tugasan Okay uh, Nanti cikgu ni lah Nanti cikgu apa Cikgu send dekat tele telegram tu Okay Apa ni Terima kasih Sekejap Terima kasih cikgu untuk Meluang masa mengajar kami Okay Thank you So siapa yang join kelas hari ni pun Thank you cikgu ucapkan Tolonglah kejut-kejut kawan kamu tu Yang tak masuk kelas tu Ah pada cikgu tahu dia ada je dia sing saja. Ah tapi dia tak masuk kelas. Cikgu pun tak tahu apa masalah dia. Ah dia malas ke, dia apa ke dan ok, jangan mimpilah sekolah nak buka bulan 9 ni. Kamu jangan mimpi nah. Ah kalau kes 19,000 20,000 kita takkan buka sekolah kita. Memang akan online sampai lah. Ujung tahun. Ha, sekolah tak akan buka punya. Cikgu tahu. Confirm. masuk. so, gerak-gerak lah kawan hampa tu. Okay. takkan ha, takkanlah sampai kesudah. Tak mau masuk kelas. Sampai tak tahu apa nanti. Nanti kita akan. Memang kita akan buat exam nanti. Okay. So, thanks uh, yang guys. Kelas hari ni. Okay. Thank you cikgu ucapkan. Tolong buat. Kerja yang cikgu bagi. Okey. Sebab kerja ni pun adalah uh, salah satu bukti kamu join kelas. Ha, uh, cikgu akan tanda siapa yang buat kerja, siapa yang tak buat kerja, siapa yang masuk kelas, siapa yang tak masuk kelas. Ha, semua tu memang nama kamu dah siap ada senarai nama dah dekat JPN. Okay? So, okay. Thank you. Bye-bye. Okay, bye. Sama-sama. -bye. bye. Okay, bye terima kasih cikgu sama-sama waiz ego okey sama bye terima kasih cikgu sama-sama eh cikgu lupa ya rekod meeting hari ni Allahu akbar tak apa, tak apa, tak apa. Cikgu ada record yang uh, melalui TikTok ni. Nanti cikgu hantar. Okay, bye. Hmm.